Flame the Ponic. Bom bunuh diri. Tolik kan? Bom. Tolik kan bom. Dah kapak budak tu. Dah kena kan? Wah, tak boleh dah. Ultra kill. Oi. Headshot. P12. Very excellent. Apa? Oh, ada lah. Ui, ni dia satu. Ulan ni. Tak ada masuk habis ni. Map. Ha? Butuh map ni best apa? Yeah, baby, yeah. Flame the Ponic ke sana. Kau main the back over ni? Ha? Main the back over? Entah eh, tengok lah. Ultra kill. Team ke? Hmm. Alah. Tadi. Memang aku 24 tadi. Elek re. Dilek le. Mana dia? Oh, dia MDR eh. Elek le. Alah, dia mohon. Dia je bumpy. Yuh. Ultra kill.
Bagi lagi ni. Dua orang robot babi. Macam mana dia? Ada kat bank tu. Kat bank, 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 bank. Bank kat mana? Bank ni tu je. Mesin walk. Lele mana babi? Pink part eh dia. Eh, lu. Kau tiba hilang banget. Aku ke kanan. Fikir. Piranha. Very piranha. Piranha. Babi lah dia orang ni sumbang air ni. Kill. Kau bersama? Butuh lah. Double kill. Ultra kill. Headshot. Grand kill. Massive kill. Stop, stop. Yeah, baby, yeah. Headshot. Stop, stop. Excellent. Everything missed and the leak had started. Ooh. Ramai saya ni. Ramai butuh ramai babi. Aku ingat ni. Ramai. Ramai bang kan situ. Empat orang. Di situ lah. Tengah tengok kau. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Excellent. Massive kill. Hello. Black shot. Eh, kepala hutan. Ha, kan? Udah lebih tegak apa tu ni? Tadi? Eh, gila. Lebih sikit. Pedih kan benda tu? Double kill.
Et taille. Sekarang ada ni pula kan. Seri. Headshot. Ni banyak ke? Oh, sampai 12. Habis. Hello, where are you? DJ Marcelo. Table pakai silencer lah, tak dengar. Team victorious.